right. And long 3 left. Straight with 50. Into left and 5 right. 50, 4 left and long 4 right. 73 right. 50 right and 3 left. 33 right. 35 left. Into 3 right. Into 3 left. Into right and 4 left tightens. Into 3 right. 33 left. Into 3 right. 33 left. Into 3 right. Into 2 left. Long 3 right. 54 left. Into long 3 right. 53 left. 30 long 4 right. 34 left. Into 5 right. Left and 3 right. Into 2 left. 30 long 4 right. 33 left. 30 long 3 right. 33 left. Into 5 right. Left. 53 right. 103 right. Into 3 left. 35 right. Over crest. 30 long 3 right. Into 6 left and 3 right opens. 3 left. Straight with 50. And 5 right. 54 right. 30 open hairpin left. 53 left. 33 right. Over crest. 30 long. 5 right, tightens. 35 left, 33 right. Into 6 left, and 4 right. 50 hairpin left. 34 right. 30 hairpin left. 34 right. 4 left and 4 right. Into 3 left, tightens and 6 crest. 30 very long 4 right opens.